لك اوفيس ما شاء الله مريم الارض. Sedapnya ha. Ha, ni ada soto air. Ni jap. Ini tak. Ni mak ai. Ni dessert. Allahu Akbar. Ha, Jumaat berkah. Allahu Akbar. Sedapnya dek, macam-macam ada. Adik nak makan apa? Adik nak makan apa? Ada kek. Ada aiskrim Malaysia ni Abella, anak ibu. Anak ibu si ibu ni. Sedapnya. Okay, hai semua. Saya nak live tau dekat TikTok shop saya, Tok di TikTok. Jom, siapa-siapa yang nak join live saya tengok sekarang, okay? Hai. Okay, memang sedap masakan semuanya. Rendang hitam. Dan tangan siapa? Roti sang baby lah. Tutup. Apa ni? Apa ni? Apa ni? Ada apa? Jual eh? Clear stock. Mi, mu buka ke apa Mi? Tolong mu buka kan? Roti kecah, roti kecah, roti kecah, roti kecah. Ini bagi air eh? Ni jualan Ramadan. Air apa ni? Air koktel. Koktel, koktel. Hai. Bawa balik tapau. Ni. Oh, gitu.